Hai YouTube, saya Sean daripada Blastermania. Ahad, 19 hari bulan September. Hari yang kita janjikan untuk giveaway yang ini ya. Alright, so giveaway Malaysia Day ya untuk produk Young M4. Sebelum kita mulakan giveaway ataupun lucky drawnya, so sekali lagi saya nak bagi tahu amaran keras lah, di mana memiliki gel blaster adalah salah di bawah section 36-1 untuk Akta Senjata Api 1960 di mana ia merupai senjata api. So kalau disabitkan kesalahan, hukuman penjara tidak lebih dari 1 tahun atau denda tidak melebihi RM5,000 atau kedua-duanya sekali. Ini memang serius dan risiko atas tanggungan sendiri ya. Saya tak pasti apa sebab anda nak memiliki benda yang illegal ya ini. Tetapi kalau anda dah fikir sekali dua, dah berfikir berkali-kali, dah berfikir 10 kali tetapi tetap sanggup mengambil risiko ya ini ya, so anda teruskanlah. Tetapi jangan kata tidak tahu dan pandai beli, pandai simpan. Jangan tunjukkan kebodohan tu dengan menunjukkan benda ni di tempat awam. Di depan rumah dan belakang rumah tu pun dikira tempat awam. Anda tak tahu apa anggapan ataupun tanggapan jiran anda terhadap benda yang anda main tu. Kalau mereka report, inilah yang bakal anda hadapi ya. Dan juga janganlah berbangga sangat, rasa macam macho sangat ataupun cool, belagak sangat dengan menaikkan gambar lah, video ke laman sosial anda tu. Budak-budak TikTok, budak-budak YouTube, ini pun YouTube lah, saya pun budak-budak YouTube lah ni. Dan budak-budak FB ya. Tak kisahlah mana-mana. Try lah, elakkan, jangan buat perkara macam tu. Kalau tak, inilah bakal yang anda hadapi ya. Alright, dah faham semua kan? Kalau anda rasa was-was, anda rasa takut-takut, anda rasa macam, takutlah. Kalau takut-takut, jangan jadi berani ya. Kalau berani, jangan takut-takut. Kalau anda nak hindarkan benda ni, jangan sentuh langsung. Seeloknya macam tu lah. Okay? Ini dah consider serious lah. Amaran saya dah bagi, terpulanglah pada anda. Dan, kita mulakan lucky draw kita selepas ini. Sebelum itu, saya nak bagi penjelasan sedikit di mana saya ada bagi tahu untuk kempen ini ataupun kontes ini berjalan, kita memerlukan 500 like dan tahniah kepada anda semua kerana telah mencapai 500 like, lebih daripada 500 untuk 3 hari ini. Dan juga di sini kita ataupun Sean ada bagi tahulah anda perlu buat sesuatu di sini, iaitu anda perlu subscribe. Lepas tu, iklan pula. Anda perlu buat apa? Bagi ucapan selamat Hari Malaysia di komen. Dan juga menjawab soalan. Kenapa dah tahu illegal? Masih lagi nak memiliki benda yang ni. Dan jangan lupalah untuk subscribe. Sebab subscriber kita memang tak cukup banyak. Kita nak meriah-meriahkan lagi suasana di dalam kita punya channel ni, so subscribe lah. Subscribe tu jangan risau, subscribe sahaja, tengok sahaja, tak akan dikenakan apa-apa tindakan lah. Cuma kalau dah memiliki tu, itu salah. Okay, so di sini ya, kenapa masih mau dapatkan blaster sedangkan ia salah di sisi undang-undang? Saya tak kisahlah apa jua jawapan yang anda berikan, saya terima dia sebagai jawapan lah. So yang pentingnya anda kena subscribe, adalah subscriber kami dan sudah dipublikkan you punya subscription, iaitu kita check, kita boleh nampak sama ada anda dah subscribe kepada channel Blastermania atau tidak. Itu sudah okay.
Dan ada ucapan selamat hari raya. Tak kes, selamat hari raya pula. Nak raya sangatlah ni Sean ni. Selamat hari Malaysia. So, kena ada, tak kisahlah dalam bahasa apa sekalipun. Dan juga jawapan, tak kisah jawapan apa sekalipun. Anda ada jawab sesuatu lah. Kenapa masih nak untuk simpanan ke? Apa ini adalah you punya impian sejak dari kecil ke? Saya tak kisah apa jawapan anda. Tetapi apa jawapan sekalipun, saya beranggapan anda sudah faham risiko yang anda bakal hadapi ya. Kalau seriuslah anda terkena pada suatu hari nanti, pandai-pandailah anda buat cerita lah di mana anda dapatkan benda ni. Jangan kata Blaster Mania yang bagi sudah, okay? Jangan kata Blaster Mania yang sudah. Anda katalah anda belilah daripada Shopee ke Lazada ke, ataupun anda belilah daripada Stellar, daripada Mudah ke, daripada Corosel ke, daripada mana-mana saja secara COD anda bagi cash saja. Tiada apa receipt, tak ada apa. Nak dapatkan balik nombor phone pun tak dapat dah sebab COD saja. Tak ada rekod apa-apa. Kalau anda kata anda beli daripada Shopee, nanti disuruh tunjuk kedai siapa, rekod mana. Kalau anda bukan beli daripada sana, anda memang tak dapat nak tunjukkan kan. So seeloknya dah siap saya bagi tahu cara nak elak. Anda katalah anda beli daripada seller di Facebook ke, seller di Carousel ke, Mudah ke, yang hanya menjalankan COD. COD tu maksudnya cash upon delivery. Artinya anda jumpa dia depan-depan, anda tengok barang tu betul seperti apa barang yang anda nak, baru anda bagi cash. So tiada transaksi daripada bank ke, tiada apa-apa invoice receipt, anda bagi macam tu je. Nah, seeloknya anda buatlah alasan macam tu kalau anda dikenakan tindakan lah. Jangan bagi tahu daripada Blaster Mania. Okay, jangan susahkan saya lah. Saya bagi secara free ni, janganlah susahkan saya. Alright, so di sini ada 526 komen lah. Banyak saya tengok ada yang repeat lah, tapi tak kisah sebab saya akan filter nanti. So secara nasihat untuk menang, bukan anda gunakan satu account, anda komen banyak-banyak kali. Itu bukan caranya nak menang. Artinya bukan cara untuk mempertingkatkan peratusan kemenangan anda. Itu bukan. Apa yang anda nak buat ataupun cara nak pertingkatkan peratusan kemenangan anda adalah buat account banyak-banyak. Lepas tu buat perkara yang sama dengan setiap account yang berlainan, dan bukan menggunakan account yang sama. Lepas tu komen banyak-banyak kali. Nah, tak ada. Kalau anda tak pernah join kita punya giveaway, so maybe anda tak tahulah. Kalau yang tahu tu, memang setiap kali kita akan pasang filter lah. Artinya orang yang komennya sama, kita cuma filter satu je. Komen daripada banyak-banyak lah. Yang anda komen tu diambil satu je. Alright, tanpa bercerita panjang, daripada semua yang saya dah ceritakan, saya menganggap anda dah tahu, anda dah faham caranya, risikonya, semua yang patut anda tahu, anda dah tahu lah. Jom kita mulakan sekarang. Seperti yang saya katakan, kita kena pergi kepada YouTube Random Comment Picker. Ini YouTube Comment Random Picker bukan saya punya website. Ini adalah website public yang orang gunakan untuk memang tujuan kontes-kontes macam ni lah. Random Comment Picker, iaitu dia mengambil ataupun memilih komen secara random. Secara random tu secara rawak lah. So tiada berat sebelah, tiada berat dua belah, tiga belah, empat belah, lima belah. Memang dia adil, saksama. Okay, ini dia. Saya dah copykan yang ni kat sini. Lepas tu, ini yang apa saya akan buat. Saya akan filter duplicate user. Inilah apa yang saya katakan. Anda gunakan account yang sama, anda komen lah 10 kali ke, 20 kali ke, 50 kali ke. Sama saja, dia ambil satu saja komen daripada itu. Kalau anda nak pertingkatkan cara kemenangan, buat account tipu banyak-banyak. Berapa banyak yang anda nak buat, anda buatlah. Lepas tu anda subscribe dengan komen yang tu, dengan account yang tu, dan anda buat komen dengan account yang berlainan setiap kali. Dan saya juga akan filterkan yang ni ya, include replies to comment. So yang reply-reply punya saya tak ambil, saya cuma ambil yang first anda komen tu saja. Jom kita tengok komennya ada berapa daripada 500 berapa tadi? 526 komen lah. Ada berapa yang unik lah kita panggil. Unik. 435 komen yang unik lah. So sebelum saya mulakan ini, saya tekan saja start yang ni, dia akan pilih daripada 435 salah seorang di sini.
So kalaulah anda memenuhi syarat, anda menjawab soalan ataupun ucapan diberikan menjawab soalan, lepas tu kita check account semua, anda memang subscriber, ada buka public, so kita akan memilih anda sebagai pemenang. Kalau anda daripada Sabah, Sarawak, Labuan, kita akan bagi benda lain. Tapi kalau anda daripada Indonesia ke, daripada Australia ke, daripada negara luar, kita memang tak boleh nak bagi apa pun. Dan itu sajalah. Alright, anda dah sedia, dah cakap panjang lebar. Anda dah sedia, saya dah sedia. Jom kita mulakan. Dan kalau tak dapat memenuhi syarat, kita pilih baru lah. Alright, so winner dia, okay, tak ada gambar, Zamil405. Yang tak ada gambar macam ni biasanya maybe fake account ke apa, saya tak sure lah. Tapi saya juga tak ambil kisah lah. So asalkan memang ini adalah orang, bukan robot, sudah lah. Alright, kita tengok komen dia. Selamat Hari Malaysia, Zamil405. Mungkin dia ada 405 account, so sebelum ni ada 1 hingga 404. Selamat Hari Malaysia. Alright, itu ucapan dia. Saya dapat gel blaster untuk buat koleksi kat dinding saja. Alright, untuk kat dinding saja bolehlah, anda letak je lah kat dinding. Lepas tu kita check account dia sekarang. Jom. Ada tak? Oh, ini memang account fake lah ni. Tak lain tak bukan lah. Sebab satu saja subscription. Kalau anda adalah account, artinya account yang benar, takkan anda subscribe satu saja kan. Tapi tak kisah, itu memang saya tak ambil kisah. Memang dia dah fulfill, artinya memenuhi ya syarat. So dia adalah subscriber, lepas tu dia ada komen bagi ucapan selamat Hari Malaysia, dan juga ada bagi sebab. Saya tak kisahlah sebabnya apa. Alright, so Zamil, tanya kepada anda, Zamil405, tanya kepada anda kerana anda dah telah dipilih ya sebagai pemenang. So anda kena WhatsApp kepada Sean 012-6726-802. Betul tak? 012-6726-802. Ya, betul. So anda kena WhatsApp kepada saya untuk tunjukkanlah profile Zamil405 ini adalah milik anda, dan saya akan bagilah arahan seterusnya kepada anda macam mana nak bagi alamat semua tu untuk bagi posting lah. Okay, tanya sekali lagi. Dan kepada anda semua, jangan sedih, jangan mencarut. Kita ada lagi account ataupun giveaway yang lain. Janganlah anda buat perkara yang sama seperti peserta-peserta sebelum ini ya. Contoh, anda dah berusaha keras, dah create 100 account, artinya fake account lah, ataupun account sambilan ataupun sampingan. 100, memang saya tahu kalau anda nak buat 100 account tu memang susah. Kena register email 100, lepas tu kena buat, kena komen. Tetapi akhir-akhir tak dapat dipilih, lepas tu anda bengang, anda mengamuk, anda mencarut dengan saya, tak guna tu. Cuma kita kata rezeki lah. Kalau rezeki anda, anda tak perlu buat banyak tu, anda buat satu je pun akan dipilih. Tetapi memang itulah caranya untuk anda meningkatkan peratusan kemenangan lah. Saya memang dah siap ajar cara dia. Kalau anda memang nak berusaha lebih, itulah terpulang. Tetapi kalau tak berjaya dipilih juga daripada 100 account yang anda buat, ataupun 200 account yang anda buat, ataupun 500 account yang anda buat, so itu memang rezeki anda lah, tak dapat. Saya tak boleh nak kata apa. Dan jangan juga marah saya. Saya bagi secara free, secara ikhlas. So diharapkan anda semua faham lah. Alright, Zamil405, sekali lagi tanya kepada anda, sila contact saya dengan cara WhatsApp lah. Jangan call lah, WhatsApp text sahaja sekarang. So saya boleh sediakan yang info anda kepada anda lah keesokan hari dia. Alright, itu saja daripada hari ini. Tahniah kepada semua, dan terima kasih kepada semua juga kerana sanggup merisikokan diri anda untuk mengambil bahagian dalam kita punya giveaway yang ni ya. Walaupun dia memang salah di sisi undang-undang, seperti yang anda tahu. Anda juga nak join, saya tak boleh nak paksa, tak boleh nak cakap apalah. Terima kasih saja, dan kita jumpa lagi pada video akan datang. Saya Sean daripada Blaster Mania. Bye-bye.